Bismillahirrahmanirrahim. Selamat bertemu kembali kepada pelajar-pelajar sekalian. Selamat menyambut bulan Ramadan. Jadi kita teruskan slot untuk malam ini dalam program tuition online Perlis mengaji. Cikgu Puan Suraya binti Abdul Rahim dari Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Sulaiman Beseri Perlis. Pada hari ini cikgu akan menyampaikan subjek mata pelajaran sejarah SPM iaitu bab 4 yang bertajuk Persekutuan Tanah Melayu 1948. Okey. Antara sub topik yang akan cikgu bincangkan ialah faktor pembentukan Persekutuan Tanah Melayu, yang kedua, langkah-langkah pembentukan Persekutuan Tanah Melayu, yang ketiga, perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948. Dan yang keempat, tokoh-tokoh penggerak Persekutuan Tanah Melayu. Uh, masihkah pelajar ingat lagi tajuk yang kita pelajari sebelum ini? Iaitu Malayan Union. Okay? Malayan Union telah dicadangkan oleh kerajaan British. Yeah? Tetapi telah ditentang habis-habisan oleh penduduk di Tanah Melayu. Jadi... Persekutuan Tanah Melayu ialah satu bentuk kerajaan yang telah dibina oleh kerajaan British sebagai menggantikan kerajaan Malayan Union. Dan ia telah dibentuk pada 1 Februari 1948 melalui Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu menggantikan Malayan Union. Dan kejayaan pembentukan Persekutuan Tanah Melayu ini ialah hasil desakan orang Melayu supaya British mempertimbangkan pendapat dan kehendak mereka. Dan pembentukan Persekutuan Tanah Melayu telah membuktikan kejayaan orang tempatan menentang British. Okey, tajuk yang pertama ialah faktor-faktor pembentukan Persekutuan Tanah Melayu. Mengapakah British hendak membentuk Persekutuan Tanah Melayu? Yang pertama ialah ketegasan orang Melayu membantah Melayu Union di bawah pimpinan Datuk On Bin Jaafar. Jadi kata kuncinya ialah tegas. Yang kedua, faktor yang kedua ialah Perpaduan di kalangan orang Melayu iaitu perpaduan di kalangan golongan raja dan rakyat telah dapat mengatasi pihak lain yang menyokong Malayan Union. Jadi di sini kata kuncinya ialah padu. Yang ketiga, faktor pembentukan Persekutuan Tanah Melayu ialah keupayaan orang Melayu memujuk dan mendesak British. Jadi orang Melayu ni dia pandai memujuk British untuk menghidupkan semula dasar perlindungan yang dan telah membantu mereka menolak Malayan Union. Dasar pelindungan ini ialah dasar pelindungan kepada penduduk uh, orang Melayu uh, di Tanah Melayu. Jadi kata kuncinya ialah pujuk. Yang keempat, faktor pembentukan Persekutuan Tanah Melayu ialah sokongan bekas pegawai British yang menolak dasar menakluk Tanah Melayu. Bekas pegawai British ni pernah berkhidmat di Tanah Melayu sebelum Perang Dunia Kedua dan mereka lah yang telah mendorong British membentuk Persekutuan tanah Melayu di antaranya ialah uh, R.O Winston ya uh, Sir Cecil Clementi Smith. Ha uh, ini adalah adalah di antara bekas-bekas pegawai British yang menolak dasar menakluk tanah Melayu. Yang kelima, sokongan daripada pegawai tinggi British sendiri. Uh, yang telah membantu orang tempatan menggantikan Malayan Union dengan Persekutuan Tanah Melayu. Di antaranya ialah Sir Malcolm MacDonald, Sir Edward Jen dan L.D. Gammons. Okey, jadi ini adalah sokongan. Kata kuncinya ialah sokongan. Yang keenam, faktor pembentukan Persekutuan Tanah Melayu ialah sikap politik orang Melayu yang sederhana mendorong British menerima kehendak mereka. Orang Melayu hanya menulis dalam ahbar, berdemonstrasi dan berkongres. Dan orang Melayu telah memujuk Raja-Raja Melayu menyokong penentangan terhadap British. Mereka tidak mengangkat senjata seperti Parti Komunis Malaya. Ha, jadi inilah dia di antara faktornya, sikap politik orang Melayu yang sederh sederhana. Jadi kata kuncinya ialah sederhana. Faktor yang ketujuh ialah British memilih Amnu dan raja-raja Melayu untuk berunding. Kerana Amnu dan raja-raja Melayu hanya menuntut rundingan untuk menolak Malayan Union. Mereka tidak menuntut kemerdekaan daripada British. Sebab itulah British memilih Amnu dan raja-raja Melayu untuk Berunding. Jadi kata kunci di sini ialah memilih. Faktor yang ke-8 ialah British bimbang orang Melayu akan dipengaruhi oleh gerakan politik Indonesia yang dikuasai oleh golongan radikal. Di antaranya ialah PKMM, Pertubuhan Kebangsaan Melayu-Melaya. Kemudian Angkatan Pemuda Insaf atau API. Angkatan Wanita Sedar atau AWAS. Batas iaitu Barisan Tani Malaya. Jadi orang British bimbang. Jikalau dia tidak menurut kehendak orang Melayu, orang Melayu akan terpengaruh oleh gerakan politik Indonesia yang radikal. Okey dan yang terakhir faktor yang ke-9 ialah Piagam Atlantik 1945. Piagam Atlantik 1945 telah dikeluarkan oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu yang tidak menggalakkan penjajahan baru. Okey, ini selepas peristiwa Perang Dunia Kedua, no? Uh, Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu tidak menggalakkan penjajahan baru. Malahan PBB meminta negara-negara kolonial, negara kolonial maksudnya negara penjajah memberikan latihan berkerajaan sendiri kepada penduduk tempatan. Jadi, pembentukan Persekutuan Tanah Melayu merupakan satu langkah yang sesuai ke arah mencapai hasrat pertubuhan bangsa-bangsa bersatu. Okey. Jadi, inilah dia. Sembilan kata kunci faktor pembentukan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Jadi, pelajar boleh buat nak mengingat faktor-faktor ni pelajar boleh ingat dalam bentuk kata kunci. Jadi cikgu cadangkan antara kata kuncinya ialah tegas. Yang kedua, padu. Yang ketiga, pujuk. Yang keempat, bekas. Yang kelima, sokong. Yang keenam, sederhana. Yang ketujuh, pilih. Yang kelapan, bimbang. Dan yang kesembilan, piagam. Jadi kalau pelajar boleh ingat tegas, padu, pujuk, bekas, sokong, sederhana, pilih, bimbang, piagam. Okey, jadi pelajar boleh hafal kata-kata kunci ni, tapi jangan hafal sahaja nah, mesti faham. Faham dahulu uh, faktor pembentukan ni barulah kita boleh hafal kata kunci. Kemudian daripada kata kunci tu kita boleh ingat balik. Okey, tegas, sikap tegas orang Melayu yang membantah Melayu Union. Kalau sebut bimbang British bimbang orang Melayu akan terpengaruh dengan uh, gerakan politik di Indonesia yang radikal. Uh, jadi ini salah satu cara untuk mengingat fakta lah. Okey. Okey, uh, kita pergi pada latihan objektif mengenai tajuk yang uh, cikgu bagi beri sebentar tadi. Okey, soalan objektif SPM ulangan 2016. Piagam Atlantik 1945 yang dikeluarkan oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu tidak menggalakkan penjajahan bentuk baharu. Apakah tindakan British di tanah Melayu yang bersesuaian dengan piagam tersebut? A. Menamatkan Melayu Union B. Memperkukuh sistem pertahanan C. Mengawal kedatangan kaum imigran D. Mengurangkan kuasa Raja-Raja Melayu Jadi soalan ini mengenai piagam Atlantik 1945 apa tindakan British yang bersesuaian dengan piagam tersebut? Okey, apakah tindakan British? Jadi, tindakan British ialah British menerima pembentukan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Jadi, British uh, sekaligus, British telah menamatkan Melayan Union. Jadi jawapannya ialah A. Soalan seterusnya ialah, Piagam Atlantik telah ditandatangani oleh 50 buah negara pada 24 Jun 1945 telah menjadi piagam pertubuhan bangsa-bangsa bersatu. Apakah manfaat piagam tersebut terhadap negara-negara di Asia Tenggara? A. berpeluang menubuhkan kerajaan sendiri, B. pembentukan masyarakat berbilang kaum, C. menyeragamkan sistem pentadbiran, D. meningkatkan kerjasama ekonomi. Jadi soalan dia tanya, apakah manfaat piagam Atlantik? Okey, piagam Atlantik kita ingat balik, tidak menggalakkan penjajahan baru, meminta negara kolonial atau penjajah beri latihan berkerajaan sendiri kepada penduduk tempatan. Jadi pelajar boleh lihat. Okey, ini dia. Jadi jawapannya ialah A, iaitu berpeluang menubuhkan kerajaan sen sendiri. Okey, soalan seterusnya, apakah faktor yang menyebabkan British menggantikan Melayu Union dengan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Okey. A. Kekuatan perpaduan orang Melayu. B. Pertambahan bilangan kaum imigran. C. Memenuhi desakan orang dagang. D. Akur tuntutan golongan radikal. Jadi pelajar kena ingat semula. Faktor pembentukan PTM 1948. Okey, ini di antara faktornya lah ketegasan orang Melayu menentang Melayu Union, perpaduan orang Melayu, sikap sederhana orang Melayu. Jadi jawapannya ialah jawapannya ialah B tak bukan kan? Pertambahan bilangan kaum imigran tidak ada kaitan. Memenuhi desakan orang dagang tidak ada kaitan. Aku tuntutan golongan radikal tidak ada kaitan. Jadi jawapannya ialah A, iaitu kekuatan perpaduan orang Melayu. Soalan seterusnya, apakah langkah kerajaan British di tanah Melayu yang bersesuaian dengan piagam Atlantik? Ha. Okay, jadi pelajar mesti mahir mengenai piagam Atlantik. Ini soalan yang ini, dia sama seperti soalan sebelum ini. Lah. Ini soalan semua soalan SPM. Okey. Jadi jawapannya ialah C, menerima cadangan pembentukan persekutuan tanah Melayu. Okey, piagam Atlantik. Apakah gesaan pertubuhan PBB yang terkandung dalam piagam di atas adakah dasar liberalisasi amalan real politik dasar dekolonisasi amalan monarki jadi uh, dekolonisasi maksudnya uh, dia berlawanan dengan kolonisasi kalau kolonisasi ialah penjajahan dekolonisasi ialah proses membebaskan diri daripada penjajahan Pro proses memberikan kebebasan kepada negara yang dijajah. Jadi jawapannya ialah ah dekolonisasi membebaskan tanah jajahan. Jadi jawapannya ialah C. Okey. Okey, itu dia. Di antara latihan untuk tajuk faktor-faktor pembentukan Persekutuan Tanah Melayu. Kita pergi pada tajuk yang kedua iaitu langkah pembentukan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Apakah proses pembentukan dia? Langkah dia Okey, jadi langkah yang pertama ialah British telah menubuhkan jawatan kuasa eksekutif yang dianggotai oleh 12 orang ahli. Terdiri daripada pegawai kanan British, pemimpin amno dan juga wakil raja-raja Melayu. Dan mereka ini telah mengadakan mesyuarat ...di King's House Kuala Lumpur. Sekarang ini dikenali sebagai... ...Karkosa Seri Negara di Kuala Lumpur. Okey. Dan... ...apakah tuntutan orang Melayu dalam jawatan kuasa eksekutif ini? Ada lima tuntutan orang Melayu. Yang pertama... ...Raja Melayu dan UMNO menolak semua prinsip dan struktur Malayan Union. Yang kedua inginkan sebuah persekutuan seperti konsep negeri Melayu bersekutu. Jadi orang Melayu inginkan sebuah negara-negara berbentuk persekutuan. Yang ketiga, menolak kerakyatan terbuka Malayan Union. Orang Melayu menolak kerakyatan terbuka. Dan yang keempat, meminta dasar perlindungan terhadap negeri-negeri Melayu dipulihkan, dasar perlindungan dan yang kelima menuntut raja-raja Melayu sebagai ketua negeri Melayu diakui semula. Orang Melayu menuntut kuasa raja-raja Melayu sebagai ketua negeri Melayu diakui semula. Jadi yang cikgu gariskan di sini ialah cadangan kata kunci iaitu menolak kutu rakyat lindung Raja tolak kutu rakyat lindung raja. Itu kata kunci untuk langkah pembentukan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Okey, ini dia. kata kata kunci untuk langkah tuntutan jawatan kuasa eksekutif. Na? iaitu tolak kutu rakyat lindung raja. Ha, jadi bila pelajar ingat balik a, tolak menolak konsep apa kerajaan Melayan Union Kutu menuntut pembentukan sebuah kerajaan persekutuan ha? rakyat menolak kerajaan secara terbuka lindung meminta supaya dasar perlindungan terhadap orang Melayu dikembalikan raja memulihkan semula kuasa raja sebagai ketua negeri-negeri Melayu ini salah satu cadangan untuk pelajar Uh, mengingat fakta tapi cikgu ingatkan sekali lagi jangan ingat fakta sahaja tetapi mesti fah, faham dahulu uh, faham dahulu barulah pelajar menghafal fakta atau kata kunci okey seterusnya ialah uh, dalam tajuk uh, langkah lagi perundingan jawatan kuasa eksekutif ni telah ditentang oleh orang dagang dan golongan radikal Melayu pimpinan Dr Burhanuddin Al Helmi. Jadi jawatan eksekutif ni tidak disetujui oleh orang dagang dan golongan radikal Melayu. Ya. Eh? Okey. Sebab penentangan orang dagang dan golongan Melayu radikal terhadap jawatan kuasa eksekutif. Mengapakah orang dagang dan orang Melayu radikal menentang jawatan kuasa eksekutif? Yang pertama, jawatan kuasa eksekutif tidak mewakili semua pihak kerana tidak disertai oleh seorang pun wakil orang dagang. Jadi mereka kata tidak ada wakil mereka, sebab tu mereka menentang jawatan kuasa eksekutif. Yang kedua, menuntut konsep republik dan kemerdekaan penuh. Mereka ni orang Melayu radikal, mereka inginkan negara berbentuk republik, iaitu negara yang tidak ada raja dan mereka inginkan kemerdekaan penuh. Ha. Maksudnya British keluar terus dari tanah Melayu. Yang ketiga, penubuhan All Malayan Council of Joint Action atau AMCJA dan Pusat Tenaga Rakyat atau Putra ditubuhkan untuk menentang British dan AMNO, AMCJA dan Putra. Yang keempat mengadakan pelbagai tindakan seperti ceramah ceramah politik demonstrasi dan mogok mencadangkan perlembagaan rakyat. Ha, jadi inilah dia sebab sebab penentangan orang dagang dan orang Melayu radikal dan apakah tindakan mereka? Ha, mereka menubuhkan AMCJA Putra kemudian adakan ceramah politik, demonstrasi dan mogok dan cadangkan perlembagaan rakyat. Okey, apakah perlembagaan rakyat? Okey, ini adalah tokoh pemimpin parti AMCJA nah iaitu Tan Cheng Lok yang mencadangkan hak politik sama rata. Okey, perlembagaan rakyat 1947 antara isi kandungannya ialah Singapura disatukan dengan tanah Melayu. Ya, Singapura disatukan dengan tanah Melayu. Yang kedua, sebuah kerajaan pusat dan majlis-majlis negeri dipilih kerajaan pusat. Yang ketiga, raja-raja Melayu akan mempunyai kuasa sebenar dan bertanggungjawab kepada rakyat. Yang keempat, kedudukan istimewa orang Melayu dikembalikan. Yang kelima, adat istiadat dan agama Islam dikawal oleh orang Melayu. Jadi orang Melayu yang mengawal adat istiadat dan agama Islam. Seterusnya kerakyatan yang sama rata, okay. mereka masih memperjuangkan lagi kerakyatan sama rata. Merah dan putih menjadi warna bendera tanah Melayu. Ini uh, pengaruh dari mana? Dari negara Indonesia, nah, warna bendera merah dan putih. Bahasa Melayu haruslah menjadi bahasa kebangsaan dan bahasa rasmi. Okay. Pertahanan dan hal ehwal luar negeri haruslah menjadi tanggungjawab bersama British dan tanah Melayu dan seterusnya warga negara tanah Melayu harus dinamai Melayu. Jadi yang cikgu hitamkan tu ialah cadangan kata kunci iaitu satu pusat raja istimewa adat kerakyatan bendera bahasa pertahanan warga. Jadi cikgu cadangkan uh, inilah dia kata-kata kuncinya untuk mengingati isi pelembagaan rakyat 1947. Ah. Uh, Okey pelajar boleh buat begini. Okey itu satu. Ini uh, ni cara nak ingat dia. Pusat. Ah uh, cikgu uh, tu pusat. Kemudian raja. Uh, pelajar boleh lukis, nah. No? Kemudian special ni istimewa, hak istimewa. Ah ada yang ni rakyat, ha. Bendera, bendera warna merah dan putih. Kemudian apa? yang ini apa? pelajar? Ha cuba pelajar teka. Kemudian ini apa? Pertahanan. dan ini warga. Okey, jadi ini cadangan cikgu lah. Pelajar boleh lukis untuk ingat uh, apa kata-kata uh, kunci atau isi penting dalam Perlembagaan Rakyat 1947. Okey. Dan untuk berlaku adil, British dia telah setelah mendengar penentangan daripada orang dagang dan orang Melayu radikal ni, British telah bersetuju menubuhkan jawatan kuasa perunding bagi mendapatkan pandangan mereka dalam menyediakan Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948. Okey, ini contoh soalan. contoh soalan daripada tajuk yang kita baru pelajari tadi iaitu soalan esei SPM 2009. Soalan B, jelaskan tuntutan orang Melayu semasa proses pembentukan persekutuan tanah Melayu 1948 ingat lagi tak tadi uh, tuntutan tu uh, ada lima tuntutan kan jawatan kuasa eksekutif eh? okey ini contoh jawapan untuk soalan esei nah iaitu kita mula ayat kita ambil soalan uh, ayat daripada soalan Tuntutan orang Melayu semasa proses pembentukan Persekutuan Tanah Melayu 1948 ialah raja Melayu dan UMNO menolak semua prinsip dan struktur Malayan Union. Orang Melayu inginkan sebuah persekutuan seperti konsep negeri Melayu bersekutu. Selain itu, orang Melayu menolak kerakyatan terbuka Malayan Union. Orang Melayu juga meminta dasar perlindungan terhadap negeri Melayu dipulihkan. Seterusnya, orang Melayu menuntut Raja-Raja Melayu sebagai ketua negeri Melayu diakui semula. Okay, soalan ni empat markah. Tapi pelajar ni dia bagi lebih daripada empat markah. Cuba tengok yang bergaris tu kata kunci lah. Okay, menolak uh, kutu, tolak kutu rakyat lindung raja. Ha, ini adalah tuntutan uh, apa? tuntutan jawatan kuasa eksekutif. Uh, yang yang telah di, uh, di dinyatakan oleh orang Melah orang Melayu. Okey. Jadi esei uh, kita daripada slot yang sebelum ni cikgu cadangkan pelajar buat dalam bentuk pereng perenggan supaya uh, memudahkan pemeriksa untuk uh, memeriksa dan jawapan nampak lebih ter, tersusun. Okey? Ah ha, jadi ini contoh uh, soalan SPM 2009. Kemudian soalan SPM 2009 bahagian C, soalan C, berdasarkan pengetahuan sejarah anda, apakah kepentingan Persekutuan Tanah Melayu 1948? Dalam pembentukan negara dan bangsa Malaysia, ini 8 markah. Lah. Okay, ini soalan kemahiran berfikir aras tinggi. Kalau ikut pelajar, apakah kepentingan Persekutuan Tanah Melayu 1948 dalam pembentukan negara kita pada hari ini? Ha, jadi yang pertama, mungkin pelajar boleh nyatakan, negara kita terus kekal merdeka. Negara kita mempunyai kedaulatan. Negara kita... Uh, kemajuan ekonomi negara kita dapat ditingkatkan. Jadi pelajar boleh nyatakan apa sahaja yang pelajar rasa uh, kepentingan Persekutuan Tanah Melayu kepada pembentukan negara bangsa kita pada masa kini. Kuasa raja-raja Melayu dikekalkan, nah, hak istimewa orang Melayu dilindungi. Nah, itu di antara uh, cadangan jawapan daripada cikgunah. Okey. Dan soalan SPM 2012 Soalan A, jelaskan usaha-usaha ke arah pembentukan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Ini 8 markah. Ha, jadi kehendak soalan ni ialah dia tanya usaha-usaha usaha ke arah pembentukan maksudnya langkah-langkah pembentukan Persekutuan Tanah Melayu 1948 iaitu di antaranya ialah pembentukan jawatan kuasa eksekutif. Jadi pelajar boleh senaraikan apakah tuntutan orang Melayu dalam jawatan kuasa eksekutif tersebut. Pelajar juga boleh masukkan terdapat penentangan daripada orang dagang dan orang Melayu radikal. Masukkan juga Uh, sebab apa orang Melayu uh, radikal dan orang dagang menentang dan pelajar boleh masukkan juga isi kandungan perlembagaan rakyat 1947 yang dicadangkan oleh uh, orang Melayu radikal dan juga orang dah dagang. Jadi jawapan memang banyaklah melebihi 8 markah. Pelajar boleh sebut di antara itu yang langkah-langkah uh, uh, ke arah pembentukan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Aa, dan juga aa, pelajar boleh sebut juga perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948 aa, yang akan kita pelajari selepas ni dalam soalan ni. Okey, jadi jawapannya sangat lu, sangat luas untuk tajuk ni. Aa, untuk soalan ni. Okey, kita pergi kepada aa, tajuk yang ketiga iaitu Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948. Okey telah ditandatangani pada 21 Januari 1948 di antara Raja-Raja Melayu dengan British di King's House Kuala Lumpur. Dan pada 1 Februari 1948, Persekutuan Tanah Melayu telah ditubuhkan dengan ras rasmi. Okey. Apakah ciri-ciri utama Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948? Yang pertama, sebuah persekutuan dibentuk dengan gabungan 11 buah negeri. Gabung 11 buah negeri. Yang kedua, Persekutuan Tanah Melayu diketuai oleh Pesuruh Jaya Tinggi British. Yang ketiga, konsep Raja Berperlembagaan diwujudkan. Inilah kali pertama. Konsep raja berperlembagaan diperkenalkan di negara kita dan kekal hingga ke hari ini. Okay, ini adalah pengaruh daripada uh, sistem pentadbiran British. Eh? Yang keempat, senarai persekutuan dan senarai negeri dibentuk. Uh, pelajar kena faham apakah itu senarai persekutuan, apakah itu senarai negeri. Memang pelajar tak pelajari lagi sebab uh, senarai persekutuan dan senarai negeri dia berada dalam uh, bab tujuh tingkatan lima. Jadi cikgu terangkan sikit senarai persekutuan dan senarai negeri ini dia terdapat dalam perlembagaan persekutuan tanah Melayu. Nah. Iaitu, uh, cikgu tunjuk sikit senarai <coughs> nanti sebelum tu. Uh, <coughs> Okey. sebelum tu kita pergi pada ciri-ciri lagi. Yang kelima, Pesuruhjaya Tinggi British menjaga kedudukan istimewa orang Melayu. Nah, ha? siapa yang jaga kedudukan istimewa orang Melayu? Pesuruh Jaya Tinggi British. Okay. Yang keenam, syarat kerakyatan diperketatkan. Ha. syarat kerakyatan diperketatkan. Iaitu prinsip kerakyatan jus soli masih diamalkan. Tetapi untuk rakyat Raja Melayu bagi negeri-negeri Melayu dan rakyat British bagi negeri-negeri Selat iaitu Melaka dan Pulau Pinang. Apa maksud rakyat Raja Melayu? Rakyat Raja Melayu ialah orang Melayu yang lahir di sesebuah negeri Melayu itu. Ialah rakyat negeri tersebut secara automatik. Jadi rakyat Melayu ini ialah orang Melayu yang lahir di sesebuah negeri Melayu. Jadi dia rakyat negeri tersebut secara automatik. Kemudian rakyat British. Rakyat British ialah mereka yang tinggal dan lahir di Pulau Pinang dan Melaka. Pulau Pinang dan Melaka, negeri Selat. Nah. Jadi ini maksudnya. Jadi syarat kerakyatan ini diguna untuk rakyat Raja Melayu dan rakyat British sahaja. Okey, seterusnya British mengiktiraf semula Ketuanan Melayu sebagai asas pembentukan Persekutuan Tanah Melayu. Dasar ini memang telah diakui oleh British sejak perjanjian Pangkor lagi. Jadi British dia telah mengiktiraf semula ketuanan Melayu sebagai asas pembentukan Persekutuan Tanah Melayu iaitu orang Melayu adalah penduduk asal di tanah Melayu. Okey, kemudian institusi raja Melayu dikekalkan dengan bidang kuasa dan kedudukannya jelas dalam pentadbiran. Jadi, institusi raja Melayu dikekalkan. Dan yang kesembilan, setiap negeri Melayu mengadakan perjanjian dan perlembagaan bertulis dengan British yang dikenali sebagai Undang-Undang Tubuh Negeri yang digunakan sehingga hari ini. Setiap negeri ada Undang-Undang Tubuh, termasuklah negeri Perlis. Negeri Perlis pun ada Undang-Undang Tubuh Negeri Perlis. Ini Undang-Undang Tubuh Negeri Pahang. Undang-Undang Tubuh Negeri Johor. No? Iaitu perjanjian dan perlembagaan bertulis dengan British. Okey, formula atau kata kunci yang kita kalau nak ingat yang tadi banyak kan. Sampai berapa? Sepuluh. Ada sepuluh isi-isi perjanjian Persekutuan Tanah Melayu. Jadi cikgu uh, buat dia punya cadangan kata kuncinya ialah ciri gabung ketua. Nah, ciri iaitu ciri-ciri Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu gabung menggabungkan 11 buah negeri ketua diketuai oleh pesuruh jaya tinggi British. Ya, ciri gabung ketua, raja senarai tinggi. Raja ni raja berperlembagaan diperkenalkan. Senarai, senarai terdapat senarai persekutuan dan senarai negeri. Kemudian tinggi, pesuruh jaya tinggi British. Ya, rakyat, kerakyatan, jus soli diterima. Iktiraf, Ha? pengiktirafan kepada institusi beraja, kekal mengekalkan institusi beraja dan juga perjanji perjanjian iaitu setiap negeri Melayu mengadakan perjanji perjanjian dengan British yang dikenali sebagai undang-undang tubuh negeri. Okey, ha, ini dia sistem pentadbiran Persekutuan Tanah Melayu 1948 diketuai oleh Pesuruhjaya Tinggi British. Kemudian setaraf dengan pesuruh jaya tinggi ialah majlis raja-raja. Kemudian di bawah pesuruh jaya tinggi ada dua majlis, majlis eksekutif dan majlis perundangan. Kemudian di bawah majlis raja-raja ada sultan setiap negeri. Kemudian sultan setiap negeri dibantu oleh menteri besar. Menteri besar pula peringkat negeri dibantu oleh dua majlis juga iaitu majlis eksekutif dan majlis perundangan negeri ini adalah sistem pentadbiran persekutuan Tanah Melayu 1948. Okey, apakah kesan perjanjian? Okey, kesan perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948, British masih menguasai Tanah Melayu kerana kemerdekaan masih belum diberikan. Yang kedua, berlaku perkongsian kuasa di antara Majlis Raja-Raja dengan pesuruh jaya tinggi pada peringkat pusat. Pada peringkat negeri pula, Sultan jadi ketua negeri dan berkuasa melantik menteri besar sebagai ketua pentadbir negeri. Jadi perjanjian ini telah mengasaskan sistem pembahagian kuasa antara kerajaan pusat dengan kerajaan negeri. Ha, yang ini yang cikgu sebut tadi, nah, iaitu senarai persekutuan dan senarai negeri. Maksudnya ada agihan kuasa antara kerajaan pusat dengan kerajaan negeri. Dan agihan kuasa ni terdapat dalam perlembagaan negara kita iaitu senarai persekutuan, senarai negeri, satu lagi ialah senarai bersama. Maksudnya agihan tugas masing-masing. Kerajaan pusat dia berkuasa bahagian apa? Kerajaan negeri dia dia berkuasa bahagian apa? Dan ada juga kuasa yang dikongsi secara ber, bersama. Okey ini yang uh, okey je nak tunjuk nah senarai persekutuan dan senarai negeri dan senarai bersama. Ini terdapat dalam perlembagaan negara Malaysia nah. Selalunya yang terletak di bawah uh, kerajaan persekutuan ni, senarai persekutuan ni ialah bidang yang sangat pentinglah di negara kita. Contohnya apa? hal ehwal luar negeri, pertahanan, keselamatan dalam negeri nah. Kewangan sangat penting kan kewarganegaraan jentera kerajaan perdagangan semua ni sangat penting jadi dia diletakkan di bawah kerajaan persekutuan kerajaan pusat yang berkuasa kemudian ada senarai negeri iaitu undang-undang uh, uh, keluarga Islam hukum syarak tanah pertanian uh, kerajaan tempatan uh, perkhidmatan bercorak tempatan um, hari kelepasan negeri pun di bawah kuasa kerajaan negeri dan ada juga bidang kuasa yang dikongsi secara bersama contohnya kebajikan masyarakat biasiswa perlindungan binatang liar ternakan binatang perancangan bandar dan kampung kutu rayau dan penjaja-penjaja ini semua termasuk dalam senarai bersama okey jadi tajuk ni pelajar akan pelajari secara lebih mendalam lagi Uh, dalam bab tujuh tingkatan li, lima nanti. Okey, Seterusnya kesan perjanjian yang seterusnya ialah pengenalan semula rakyat raja Melayu membuktikan penerusan dasar perlindungan British terhadap kedudukan istimewa orang Melayu status quo negeri-negeri Melayu dilindungi status quo maksudnya uh, kedudukan negeri-negeri nah, Melayu dilindungi agama Islam dan adat istiadat Melayu sebagai teras ketuanan bangsa Melayu. Ha, jadi pengenalan rakyat raja Melayu ni British telah me, uh, meneruskan semula uh, dasar perlindungan British terhadap uh, orang Melayu. Dan kesan yang seterusnya ialah prinsip-prinsip ini yang dicadangkan oleh Amnu dan Raja Melayu telah dimasukkan dalam perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948 sebagai undang-undang ber, bertulis dan perkara ini telah menjadi asas kontrak sosial antara British dengan raja-raja Melayu yang diteruskan selepas tahun 1948. Okey, latihan struktur. Ini soalan SPM ulangan 2014. Pernyataan berikut berkaitan dengan perjuangan politik orang Melayu sebelum merdeka. Pembentukan PTM 1948 adalah lambang kemenangan orang Melayu dalam perjuangan politik mereka. PTM ialah Persekutuan Tanah Melayu. A. Eh, mengapakah pembentukan persekutuan tersebut dianggap melambangkan kemenangan orang Melayu? Ha, jadi dua markah. Ha, sebab apa? Ha, jadi pelajar tolong cari jawapan. Lah. Ha. ha. Sebab apa dianggap sebagai kemenangan orang Melayu? Mungkin kerana kuasa-kuasa raja kuasa raja-raja Melayu telah dikembalikan semula. Nah, Melayan Union telah dihapuskan. Nah, jadi itu menunjukkan kemenangan. Soalan B, senaraikan dua ciri persekutuan tersebut. Nah, ingat semula ciri-ciri persekutuan tanah Melayu. nah, dua markah iaitu ciri-cirinya ialah ciri ini adalah kata kuncinya ciri gabung ketua raja senarai tinggi rakyat iktiraf kekal perjanjian Dari daripada sini pelajar boleh ingat semula apakah ciri-ciri kerajaan persekutuan gabung kerajaan persekutuan menggabungkan 11 buah negeri kerajaan persekutuan diketuai oleh pesuruhjaya tinggi british nah ini dia cadangan cikgu lah Okey soalan C SPM ulangan 2014 apakah yang dituntut oleh orang Melayu dalam rundingan pembentukan PTM 1948 ini uh, kehendak soalannya dia nak perkara yang dituntut oleh orang Melayu uh, dalam rundingan ataupun perjanjian pembentukan PTM 1948 Dua markah soalan D soalan kebat. nah pada pandangan anda Mengapakah tuntutan yang dibuat oleh orang Melayu dalam Paksi adalah wajar? Ini soalan ni pelajar boleh jawab. Pelajar boleh beri jawapan sebab. Mengapa dia merujuk kepada se sebab? Sebab apa tuntutan itu wajar? Tuntutan wajar kerana mengembalikan semula kedudukan raja-raja Melayu. Kemudian hak istimewa orang Melayu dikembalikan. Kemudian uh, kerakyatan tidak apa uh, kerakyatan diperketatkan semula uh, konsep jus soli hanya untuk rakyat Raja Melayu dan rakyat British uh, boleh bagi ada banyak uh, pilihan jawapan untuk soalan kebat ini okey okey kita pergi pada tajuk yang seterusnya tokoh-tokoh penggerak Persekutuan Tanah Melayu 1948 Siapakah tokoh-tokoh yang memainkan peranan penting dalam Persekutuan Tanah Melayu 1948? Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948 melibatkan ramai pemimpin tempatan, pihak British, raja Melayu dan pemimpin UMNO. di antaranya ialah 9 orang raja Melayu yang terlibat. Mereka telah menyediakan tuntutan dan cadangan yang sesuai untuk menjaga status dan keselamatan rakyat. Okay, antara sultan yang bersuara tegas dalam Persekutuan Tanah Melayu 1948 ialah Sultan Badlishah dari Kedah, Sultan Abdul Aziz dari Perak dan Sultan Ibrahim dari Johor. Mereka menuntut kuasa raja-raja Melayu dikembalikan seperti sebelum 11 41 sebelum uh, pendudukan Jepun uh, di negara kita perlindungan kepada rakyat Melayu sebagai rakyat raja Melayu dikekalkan dan tidak menolak kehadiran British tetapi menuntut kuasa mereka serta perlindungan kepada orang Melayu dan hal ehwal ketuanan Melayu dipelihara okey ini peranan raja-raja Melayu dalam menjayakan Pasukan Tanah Melayu 1948. Kemudian di kalangan rakyat pula ialah para pembesar yang bertindak sebagai penasihat kepada raja. Dan sebahagian besar mereka ialah pemimpin Amnu yang mendukung idea penubuhan Pasukan Tanah Melayu 1948. Dan mereka telah mendesak British melindungi kepentingan orang Melayu dan raja-raja Melayu. Di antaranya ialah Datuk On bin Jaafar dan Datuk Nik Ahmad Kamil dari Kelantan, Menteri Besar Kelantan. Dan kerjasama mereka telah membolehkan prinsip politik pentadbiran agama Islam dan bahasa Melayu serta pengekalan institusi Raja Melayu dimasukkan dalam Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1945. 8. Okey, jadi ini ialah peranan rakyat, nah? Tokoh penggerak Persekutuan Tanah Melayu 1948. Okey. Cikgu nak tambah satu lagi tajuk yang masih terdapat dalam bab 4 iaitu pergerakan politik di Sarawak dan Sabah. Di Sarawak dan Sabah juga terdapat pergerakan politik menentang penjajahan. Tetapi, perkembangan politik di Sarawak dan Sabah amat berbeza. Yaitu di Tanah Melayu orang Melayu telah berjaya menolak penjajahan mutlak British, tetapi di Sarawak dan Sabah mereka telah dipaksa untuk menerima penjajahan British secara mutlak. Keturunan James Brooke, James Brooke ni Raja Putih di Sarawak yang telah menjajah Sarawak dan SBUB telah menyerahkan Sarawak dan Sabah kepada Kerajaan British di London sebagai tanah jajahan mahkota. Okey? Okey, pergerakan politik di Sarawak. Eh, di Sarawak. Charles Viner Brooke iaitu Raja Terakhir Sarawak telah menyerahkan Sarawak kepada Kerajaan British disebabkan beberapa alasan. Yang pertama kerana beliau telah tua dan uzur. Dan penggantinya iaitu Anthony Brooke tidak layak untuk mentadbir dengan berkesan. Jadi Viner Brooke telah menghantar Sir Gerald McBrien untuk mendapatkan persetujuan pembesar Sarawak. Ya. Yeah? Ha, ini dia gambar Sir Gerald McBrien lah. Dan dia ni telah berkahwin dengan penduduk tempatan dan telah memeluk agama Islam lah. ha, sebab tu dia pakai pakaian yang dia nampak. Ha, no? Okey, seterusnya, pengistiharan penyerahan Sarawak kepada British dibuat oleh Rainer Group pada 8 Februari 1946. Okey. Tetapi pemimpin tempatan dan persatuan kaum tempatan menentang penyerahan Sarawak kepada British. Di antaranya ialah Datu Patinggi Abang Haji Abdullah iaitu Ketua Masyarakat Melayu Sarawak. Yang kedua Persatuan Melayu Sarawak. Yang ketiga Persatuan Dayak Sarawak. Okey, bantahan oleh orang pemimpin dan persatuan kaum tempatan ini, mengapa berlaku bantahan atau penentangan ini? Yang pertama, mereka menentang tindakan Vainerbroek kerana perkara tersebut bercanggah dengan Perlembagaan 1941 iaitu dalam Perlembagaan ini, Vainerbroek telah berjanji akan memberikan pemerintahan atau kerajaan sendiri kepada rakyat Sarawak dan kuasa mentadbir akan diberikan kepada Majlis Negeri. Nah, dan ahli Majlis Negeri akan dilantik oleh Raja Sarawak. Okey, sebab yang kedua ialah sebab penentangan. Keputusan dibuat oleh Vinebrook tanpa berunding dengan orang tempatan atau ketua-ketua mereka. Walaupun Weiner telah mengadakan mesyuarat dengan majlis negeri, tetapi sokongan anggota bukan bumi putera dan pegawai British menyebabkan Sarawak diistiharkan sebagai tanah jajahan mahkota British pada 1 Julai 1946. Maksudnya sokongan untuk apa menyerahkan Sarawak kepada British ni bukan daripada penduduk bumi putera. Dan cuma mendapat sokongan daripada penduduk bukan Bumi Putra dan pegawai British. Okey. Cara-cara penentangan. Ha? Penentangan pengisytiharan secara terbuka telah dibuat oleh Persatuan Kebangsaan Melayu Sarawak, Barisan Pemuda Melayu Sibu dan Parti Persatuan Dayak Sarawak. Ye? secara terbuka. Kemudian mereka mengadakan demonstrasi dan menghantar surat bantahan kepada kerajaan British. Ini telah diadakan oleh kaum ibu dalam PKMS, Persatuan Kebangsaan Melayu Sarawak. Kemudian, yang ketiga, cara penentangan. Kerajaan British telah mengeluarkan surat pekeliling bilangan 9. Ini adalah reaksi terhadap penentangan uh, penduduk Sarawak terhadap penyerahan Sarawak kepada British yang memberi amaran bahawa tindakan akan diambil terhadap kaki tangan kerajaan yang terlibat. Sebagai tindak balas, seramai 338 kaki tangan awam meletak jawatan sebagai tanda bantahan. Okey, seterusnya, pakatan sulit antara kaum terpelajar dengan orang muda Sarawak telah menghasilkan kumpulan rukun 13 sebagai tindakan terhadap tekanan politik British. Ini peranan kaum terpelajar dengan orang muda Sarawak ya? Eh? iaitu melalui kumpulan Rukun 13. Dan salah seorang anggota Rukun 13 iaitu Rosli Dobie telah menikam Sir Duncan Stewart iaitu Gabenor Sarawak yang baru dilantik semasa beliau melawat Sibu pada 3 Disember 1949. Okey. Ini dia nah Rosli Dobi. dia pada masa ni dia berumur 17 tahun nah. bersama tiga orang lagi rakannya telah ditangkap selepas peristiwa pembunuhan sedungkan Stewart di Sibu, Sarawak. Okey. Akibatnya Rosli Dobi telah dihukum gantung sampai mati nah. Okey. Kegiatan manakala di Sabah, kegiatan membangkitkan kesedaran politik di Sabah amat perlahan berpecah belah dan tidak berkesan. Ya? Persatuannya lebih kepada persatuan sosioekonomi, iaitu persatuan yang tidak memperjuangkan politik. Lah. Dia bersifat sederhana iaitu Persatuan Kebangsaan Melayu Labuan, Barisan Pemuda Labuan dan Barisan Pemuda Jesselton. Dan semasa Sabah dijadikan jajahan takluk British, tidak terdapat tentangan yang jelas dan terbuka daripada penduduk tempatan. Okey, ini di Sabah. Ne? Okey, kita terus pada latihan a uh, iaitu uh, berkaitan dengan Sabah dan Sarawak nah. Pertubuhan berikut wujud di Sabah, iaitu Persatuan Melayu Jesselton, Persatuan Kebangsaan Melayu Labuan. Antara yang berikut manakah berkaitan dengan pertubuhan tersebut? Bersifat sederhana, fokus kepada sosioekonomi, berjuang untuk kemerdekaan, menerima bantuan dana asing. Uh, pelajar uh, pelajar Ingat lagi tak yang cikgu sebut tadi? Nah. Jadi dia bersifat sederhana fokus kepada sosioekonomi. Jadi jawapannya A iaitu 1 dan 2. Okey, ah ini uh, dia punya penerangan nah persatuan sosioekonomi nah bersifat sederhana jadi jawapannya ialah A. Okey, gambar menunjukkan demonstrasi rakyat Sarawak kerana menentang penyerahan Sarawak kepada British. We do not want to be colonized nah kami tidak mahu dijajah. Mengapakah terdapat sepanduk yang tertulis We do not want to be colonized uh, Sebab apa? A. Taruh kerajaan sendiri terjejas B. Sempadan negeri akan diubah C. Majlis tertinggi negeri dibubar D. Mahkamah anak negeri dimansuhkan uh, Jadi uh, Sebab apa mereka menentang? Kerana bercanggah dengan Perlembagaan kan, Vainerbrook berjanji akan beri kemerdekaan sendiri kepada memberikan kemerdekaan kepada Sarawak kan. Jadi pelajar ingat jawapannya apa dia? Mestilah apa? Taraf kerajaan sendiri terje, terjejas. Dan soalan yang seterusnya. Pada 8 Februari 1946, Bainer Brook penyerahan Sarawak kepada British. Mengapakah penyerahan tersebut mendapat bantahan penduduk tempatan? Okay. A. Sistem beraja tergugat. B. Sempadan wilayah berubah. C. Negeri menjadi tanah jajahan di kegiatan perdagangan terjejas. Ha, ini ni dia nak sebab. Sebab bantahan penduduk. Jadi dia lebih kepada apa? Ha, sempadan wilayah baru berubah. Nah? Ha, bukan sempadan wilayah berubah. Maaf. Negeri menjadi tanah jajah, jajahan. Dan soalan yang terakhir ialah... Berdasarkan Perlembagaan 1941, Wainerbrook berjanji akan memberikan taraf kerajaan sendiri kepada Sarawak. Mengapakah janji tersebut tidak dapat dilaksanakan? A. tentangan pembesar tempatan, B. kekurangan bilangan pegawai, C. British ambil alih pentadbiran, D. bantahan daripada Kesultanan Brunei. Ha. Mengapakah janji nak beri kerajaan sendiri pada Sarawak tu di, di, tidak dapat dilaksanakan? Hmm. Kerana apa? Ya banyak A. tentangan, ada tentangan ke tidak ada kan? Kekurangan bilangan pegawai? Tidak. Ha? Jadi, jawapannya British ambil alih pentadbiran. Okey. Jadi, uh, cikgu rasa setakat ini sahaja slot cikgu untuk malam ini. Jadi, pelajar telah mempelajari tentang yang pertama tadi uh, mengenai penubuhan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Okay? Iaitu faktor-faktor, langkah-langkah dan juga ke kesan perjanjian uh, Persekutuan Tanah Melayu 1948 serta isi-isi perjanjian. Dan kemudian tajuk yang cikgu tambah sebentar tadi ialah uh, apa? Gerakan anti penyerahan di Sarawak dan Sabah. Jadi tamatlah bab 4 uh, untuk kali ini bab 4 tingkatan 5. Jadi sebelum cikgu akhiri uh, slot cikgu untuk malam ini, pesanan cikgu kepada pelajar stay at home, duduk di rumah, hapus COVID-19. Thanks Q Frontliner dan juga hashtag Perlis Mengaji. Sekian, terima kasih.